ايوم القران داتو سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat, para pendengar, rencangan Lembang Al-Quran yang dikasihi dan rahmati Allah sekalian Masih lagi pada muka surat 272 Tafsir Ibn Qasir, jilid yang ketujuh A'udhu billahi minasyaitanir rajim Walakad atayna luqman al-hikmata anishkur lillah Wa man yashkur fa innama yashkur li nafsihi. Wa man kafar fa inna allaha ghaniun hamid Sadakallahul azim Dan sungguhnya telah kami berikan hikmah kepada luqman Iaitu bersyukurlah kepada Allah Dan malah yang bersyukur kepadanya Maka sungguhnya dia bersyukur untuk diri sendiri dan mereka siapa yang tidak bersyukur maka sungguhnya Allah Maha Kaya lagi Maha Terpuji dalam ayat ke-12 ni kita dapat lihat Allah menerangkan kepada kita indirectly secara tak langsung tentang rosaknya keyakinan golongan musyrikin bahawa musyrikin merupakan golongan yang zalim sesat dan contoh yang telah saya kemukakan dari tafsir Nabulusi yang lalu bagaimana seorang melalui jalan yang gelap yang sukar bagaimana dimaksudkan dengan dalalim mubin itu tidak mengikut kompas yang betul jalan yang terang benderang dia tak mau ikut dia mengikuti jalan yang mendedahkannya bahaya. Jadi Allah kemudian menuturkan keterangan yang menunjukkan kesesatan dan kezaliman mereka ni berdasarkan kepada hikmah dan ilmu yang dapat memandu sesuatu manusia membimbingnya kepada perbuatan mengikrarkan keesaan Allah SWT. Walaupun manusia ini bukannya seorang Nabi. Berarti dengan ilmu yang diamalkan, Luqmanul Hakim ni telah pun dinobatkan sebagai seorang yang menegaskan tauhid, mentaati perintah Allah, komitmen yang begitu tinggi yang ditunjukkan dengan akhlak yang mulia, pengorbanan, kesungguhan kesungguhan beliau ini sehingga melayakkannya menjadi seorang yang mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT. Jadi ini juga satu isyarat seperti dikemukakan oleh Al Imam Al Bukhari dalam tafsirnya Nazmu Durar bahawa ini ada satu penegasan daripada Allah SWT untuk mengikuti Nabi SAW. Walaupun dalam perkara yang kadang-kadang tak boleh kita nak orang kata pada zaman sekarang tak boleh nak brain, tak boleh nak faham perkara itu. Tapi di atas prinsip ketaatan, ta'abudi ketaatan yang bersifat mutlak, ketundukan yang mutlak ini dalam perkara yang bersifat akidah menyebabkan hati itu menjadi tenang bahawa segalanya ketentuan Allah SWT jadi Allah telah sebenar-benarnya memberi hikmah kepada lelaki yang namanya Luqman ini iaitu telah kita lihat antara makna hikmah ini adalah taufik mana keserasian di antara ilmu yang diperolehi fahaman yang ada beramal dengan cara yang betul jadi beramal dengan cara yang tepat jadi bersyukur kepada Allah atas segala nikmat atas segala kurniaannya mencintai dan membawakan kebaikan itu kepada manusia seperti kata Imam Bakhari Razi dan tafsirnya tafsir kabir ...perananya adalah di sudut ikmal dan juga takmil maknanya menyempurnakan diri dengan perintah Allah mentaatinya untuk peringkat diri sendiri dan kemudian menjadi pemandu penunjuk arah kepada orang keliling dimulakan dengan keluarga sendiri dan juga orang lain untuk untuk mengikuti jalan kebenaran yang telah pun dipelajari mengikut taklif yang Allah berikan. Jadi menunjukkan bahawa Allah SWT memberi petunjuk dan bimbingan kepada Luqman ini untuk mendapat satu pengetahuan, kefahaman dan makrifat yang luar biasa walaupun beliau bukannya seorang Nabi. Jadi barang siapa yang bersyukur kepada perintah Allah, bersyukur di atas anugerah Allah, apa yang dia berikan maka berarti dia telah menaikkan segala kewajipan yang ditetapkan olehnya dan itu adalah asas kunci kepada hikmah sebenarnya. Bila seseorang itu bersyukur di atas pemberian yang Allah berikan. Jadi siapa yang mengingkari nikmat Allah itu dan menyungutukan Allah dengan sesuatu yang lain dan kita akan lihat nanti selepas ni bagaimana sifat derhaka kepada ibu bapa, melakukan maksiat dan bagai lagi akhlak yang ditonjolkan itu adalah perkara yang berlawanan dengan hikmah yang Allah berikan dan Allah tunjukkan seorang manusia itu. Jadi dapat kita perhatikan dalam ayat-ayat ini bahawa pemberian hikmah itu adalah hak mutlak yang Allah kurniakan kepada seseorang. Seperti contohnya yang telah kita lihat Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu an bahwasanya Nabi yang sedang bermimpi melihat baginda sedang minum susu dan bakinya diberikan kepada Umar dan Umar minumnya maka tanya para sahabat apa kata mimpi itu wahai Rasulullah tiap-tiap Rasulullah ini merupakan hikmah ataupun ilmu yang Allah berikan kepada manusia yang namanya Umar Khattab radhiyallahu an ada perkara-perkara yang disebut sebagai muwafaqat Umar kepada al-Quran kata-kata si Umar yang telah pun ditanyakan kepada Rasulullah ataupun diminta kepada Rasulullah penjelasan tentangnya dan terbukti turunnya Quran melupati apa yang dikehendaki apa yang dicadangkan oleh di Umar Khattab radhiyallahu an. Sayyidina Umar ni berkata ada tiga kali tapi sebenarnya kata al-imam bin Al Hajar sekarang ni dalam Fathul Bari menjelaskan perkara ini lebih daripada 20 tempat sebenarnya. Kelebihan Sayyidina Umar ni bahawa permintaannya kepada Rasulullah itu menepati apa yang ada di sisi Allah sebelum lagi diwahyukan. Mana selari dengan apa dia katakan mulum ini Aisyah radhiyallahu anha bosnya kalau engkau melihat Umar engkau tahu memanglah dia dilahirkan untuk Islam dan Nabi pun telah menyatakan di antara umat ini ada yang muhdas ada orang yang mendapat ilham mulham seorang daripadanya disebut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Umar Khattab radhiyallahu anhu. Tahu tak tuan-tuan, selain Tuan Umar ni tawaduk. Dia pernah berkata dalam satu hadis yang Bukhari bahawa Sayyidina Umar berkata, "Wa faqtu Rabbi fi thalathin aku ni telah muafakat dengan Tuhanku, bahawa aku punya pandangan menepati apa yang Allah SWT wahyukan sebelum wahyu itu sampai diturunkan kepada Nabi dalam tiga keadaan, tiga perkara." Tapi ini kata-kata tawaduk seorang sahabat Nabi yang mulia. Sebenarnya bukan tiga kali, lebih 20 kali kata-kata Sayyidina -kata Umar ini menepati apa yang Allah turunkan. Yang pertamanya Sayyidina Umar bangga mengatakan bahawa saya pernah cadangan cadangkan kepada Rasulullah supaya Rasulullah semayang berada di kawasan makam Ibrahim. Makam Ibrahim ni kalau kita baca buku ni tulis oleh Syekh Abu Anas Al Madani, atau Dr. al Basit dalam buku beliau bertajuk Mekah kelebihan dan sejarah. Sebenarnya telah berlaku beberapa kali perubahan tempat lokasi makam Ibrahim itu, meraihkan keadaan tawaf dan sebagainya. Tentang dia dapatkan buku bertajuk Mekah kelebihan dan sejarah, Madinah kelebihan dan sejarah. Kalau kita nak pergi menaikan umrah, nak menunaikan haji, kena baca dua buku ni. Alhamdulillah boleh dapati daripada Hakim Shop. Bahawasanya Sayyidina Umar mencadang kepada Rasulullah Wahai Rasulullah Kalau Rasulullah semayang dekat Maqam Ibrahim ini Maka Allah turunkan ayat Wa takhizu bi maqam Ibrahim wa Jadikanlah maqam Ibrahim itu tempat Untuk engkau salat Wahai Muhammad SAW Yang kedua kata Sayyidina Umar Saya berkata kepada Rasulullah Ya Rasulullah Lahu amarta nisa'aka an yahatajibna Fa'innahu yukalimuhuna al-baru wal-fajir Wahai Rasulullah Boleh tak umur umum ini si Sisi Nabi ni Anak-anak perempuan Nabi ni Mereka memakai pakaian tertentu Ada dress code yang tertentu Yahatajibna hijab Kerana yang jumpa mereka ni bukan saja orang baik, ada juga orang jahat. Al-baru, al-fajir ada yang baik, ada yang fajir, yang jahat maka Allah turunkan ayat hijab nanti ada peluang kita bincang tuan-tuan, berkenaan dengan hijab wanita muslimah ini dalam beberapa ayat daripada Quran. Begitu juga Rasulullah SAW telah pun menjadi tidak senang dengan para isinya dan pernah kita bincang dengan surat taharim beberapa tahun lalu. Maka Sayyidina Umar bila melihat Rasulullah SAW nak talakkan isinya kerana buatan mereka dalam kes itu melibatkan seolah-olah seperti tidak puas hati mereka kepada Nabi. Maka Sayyidina Umar berkata kepada Rasulullah Wahai Rasulullah Kalau Rasulullah melihat mereka ni tidak sesuai Ceraikan saja Ramai akan berkahwin dengan Nabi ini. Ada yang merupakan janda Ada yang merupakan anak dara Lalu Allah turunkan ayat Menepati apa yang saya normal katakan itu Asarabuhu intallakakunna anibudilahu Azwajan khairan minkunna Kalau Allah Muhammad SAW menceraikan mereka itu Maka Allah boleh menggantikan Untuknya para isi yang baru Sama ada orang yang telah berkahwin Ataupun masih lagi anak dara Sama seperti yang saya normal katakan kepada Rasulullah SAW Ini bukanlah menunjukkan kepada kita Bahawa Allah mengikuti cadangan Umar Bukan Tapi menggambarkan hati Sina Umar yang fitrahnya bersih ini seperti contoh yang dikemukakan oleh Sheikh Mutawli Syarawi dia sumpah transmitter radio yang ready untuk terima rukas ataupun gelombang yang tepat maka dia akan dapat ilham daripada Allah SWT sebagaimana juga yang berlaku kepada ibu Nabi Musa yang telah pun kita bincangkan bila Allah SWT mengilhamkan kepada wanita ini supaya an ardi fa idza khifti alayhi fa alqihi bil yami wala takhafi wala tahzani kalau sampai waktunya nanti wahai ibu Musa kamu rasa takut bahawa anak ini akan ditangkap dibunuh seperti anak-anak lelaki yang lahir pada tahun ini maka masukkan dia dalam bakul dan hanyutkan dia dalam sungai jangan kamu rasa takut jangan kamu rasa sedih kerana kami akan pulangkan anak ini kepada mu jadi menunjukkan kepada kita bahawasanya hikmah ini adalah satu perkara satu kelebihan yang boleh Allah berikan kepada sesiapa yang dikehendaki olehnya banyak lagi perkara yang disebutkan dalam muafakat Umar ini contohnya dalam kata-kata Sayyidina Umar kepada Rasulullah SAW supaya jangan pergi semahyang untuk kamu nafikun wahai Rasulullah Jangan pergi sembahyang untuk mereka. Sebab mereka itu munafik. Maka Allah Taala menurunkan ayat wa tusalli alaihim. ma ta'abada wa taqum ala qabri. Jangan kau sembahyangkan jenazah mereka wahai Muhammad. Jangan kau berdiri di sisi kubur ni. Ini juga telah kita bincangkan dalam tafsir di IQ ini manusia surah Taubah beberapa tahun yang lalu. Jadi menunjukkan kepada kita seperti disebut oleh Imam Mutawalli Sya'rawi yang tafsirnya bahawa perkara yang namanya hikmah ini adalah satu kelebihan yang Allah berikan kepada manusia sekiranya dia mempunyai muasafat, isti'dadat, kelayakan, keahlian maka Allah akan berikan kepadanya. Seterusnya dalam ayat ini bila Allah menyatakan anishkur lillah wa may yashkur fa inna ma yashkur maka perkataan yang digunakan sini hikmah tu sendiri berdiri di atas sifat syukur kepada Allah SWT dalam konteks ini bila Allah nyatakan bersyukurlah kepada Allah walaupun dari sudut redaksinya kita dapat lihat kami katakan kepadanya makna akhirnya adalah kami anugerahkan kepadanya syukur bahawa hikmah kandungan dan perkara yang berkaitan dengannya adalah syukur kepada Allah seperti kata Syed Kutub dalam Fizil Al-Quran bahawa hikmah ni adalah syukur kerana dengan bersyukur seperti yang dikemukakan dalam ini seorang itu dapat mengenal Allah mengenal anugerahnya dengan mengenal Allah seorang akan kagum dan patuh pada perintahnya dengan mengenal dan mengetahui fungsi anugerahnya itu seorang akan memiliki pengetahuan yang benar lalu atas dorongan kesyukuran itu akan melakukan amal yang sesuai dengan pengetahuannya maka itulah kaitan syukur dengan hikmah ni tadi kata Imam Fakhruddin Razi yang tafsirnya bila kita perhatikan ayat yang disebut oleh Allah SWT dalam ayat yang ke-12 ini wa may fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun hamid perhatikan perkataan digunakan syukur itu sifat fi'il mudhari kufur itu merujuk pada fi'il madhi wa may yashkur kemudian wa man kafara jadi kata imam biqai kesan daripada penggunaan bentuk mudhari ini bahawa siapa yang datang kepada Allah pada bila-bila masa sekalipun Allah menyambutnya dengan anugerahnya dan tercurah kepadanya sepanjang amal yang dilakukan ataupun disulain kesyukuran itu hendaklah ditampilkan secara berkesinambungan dari waktu ke waktu bersyukur nikmat dapat pergi kerja bersyukur nikmat balik kerja bersyukur kat rumah ada isi menunggu bersyukur ada makanan untuk dimati bersyukur dapat pergi ke masjid berjemaah bersyukur dapat bangun awal bertahajud dua empat rakaat sebagainya bersyukur kerana masih lagi ada kenderaan untuk bergerak ke sana kembali maknanya syukur ni merujuk kepada satu aktiviti yang ada kesenamungannya setiap waktu sebaliknya bila Allah menyebut perkataan kafara di sini dalam penggunaan bentuk kata kerja masa lampau fi'il mazi dia mengisyaratkan bahawa perbuatan ini jika terjadi walaupun sekali akibatnya sangat parah Allah tidak akan menghiraukan seseorang itu mungkin juga mungkin dalam pengertian yang lain disebut yang lain mudhari ni dalam erti kata perbuatan bersyukur itu disebut dengan mudhari yang bersifat tajadud bahawa ada kesinambungannya sentiasa berlaku setiap waktu sedangkan mudarat yang berlaku kerana kekufuran tetap akan terjadi walaupun sekali maknanya nikmat yang Allah kurniakan akan berterusan dengan sebab amalan bersyukur yang ada pada seseorang yang sifatnya ada kesinambungan sedangkan mudarat kekufuran telah terjadi walaupun bagus sekali dilakukannya. atau boleh jadi juga kata Imam Imam Fakhrul Razi dan tafsirnya Boleh jadi juga maksud penggunaan Yashkur ni Merujuk pada fi'il mudhari dan kufur ni Merujuk pada kafara fi'il mudhari Ia memberi satu kesan bahawa Kekufuran ataupun ketidaksyukuran itu Kalau dahulu pernah ada Pernah timbul dalam diri seseorang Daknya untuk masa kini dan akan datang Dia perlu dihindari Dan perlu kita gantikan dia dengan sifat kesyukuran Kerana dalam pesan Nabi berkenaan dengan orang melakukan dosa contohnya Wa'atbi' asayyatil hasanah hasanat tamhuha wa khalikin nasa bi khuluqin hasan maknanya pesan nabi sallallahu alaihi wasallam bila melakukan satu kekufuran satu kemaksiatan maka hendaklah digantikan dengan sifat hasanat yang berkekalan berterusan jadi maknanya mungkin dalam konteks itu bahawa satu kufuran bila telah berlaku maka hendaklah dibalas hendaklah dilakukan satu perbuatan yang menunjukkan syukur itu berterusan mudah-mudahan Allah akan menghapuskan kejahatan yang pernah dilakukan dan di hujung ayat ini Allah menyebut perkataan ghaniyun hamid apa beza di antara perkataan syukur dengan ham hamd tuan-tuan ya syukur kita sebut syukurlah kepada Allah hamd alhamdulillah juga bersyukur kepada Allah apa bezanya dan kenapa di hujung ni Allah menyebut perkataan ghaniun hamid nanti saya akan jelaskan kepada tuan-tuan bagaimana kayanya penggunaan bahasa Arab mengandungi makna-makna yang berbagai perkataan ghani ni datang daripada root word dia Rain nun dengan ya yang merujuk kepada makna yang cukup menarik nanti saya akan terangkan kepada tuan-tuan bagaimana seorang perempuan yang tidak berkahwin pun dipanggil sebagai ghaniyah ada kaitan juga dengan Murani'ah dalam konteks penceritaan yang dibawa itu nazarul haris yang membawa perempuan penyanyi-penyanyi untuk merosakkan objektif atau merosakkan apa yang berlaku pada orang Arab pada masa itu yang ingin mendengar Al-Quran ada kaitan di sini dengan perkataan ngani insya-Allah akan saya uraikan dan aku akan datang wallahu alam ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka alamin wa barakallahu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh